La rising up. Haram! Dal! Say! Jaradra! Haram! Dal! Say! Jaradra! Absagi nirabsagi. Haram! Dal! Said. Jaradram. Haram. Dal. Said. Jaradram. Mantram dola sagi ilgul dola sagi. Haram. Haram. Dal. Jaradram. Haram. Dal. Say. Jaradram. Koda ki apsagi. Side kick duita. Haram. Dal. Say. Jaradra. Haram. Dal. Say. Jaradra. Haram. Dal. Jaradra. Hello. Dal. Say. Jaradra. Hello. Dal. Say. Jaradra. Haram. Dal. Said. Haram. Dal. Said. Jaradra. Haram. Jaradra, come on, inshallah, sit there.